Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya' wal mursalin wa ala Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terlebih dulu saya ucapkan salam Aidilfitri buat semua rakan-rakan maya di luar sana. Okey, pada kali ini saya akan mengongsikan sebuah kisah informasi Islamik ya, tentang penghayatan Islam. Kita sebagai orang Islam kita hanya uh, daripada lahir daripada kecil terbentuk sebagai orang Islam. Jadi kita kadang kala tidak menghayati Islam yang sebenarnya. Jadi hari ini saya akan bincangkan tentang Penghayatan Islam, Hayati Islam Bagaimana untuk Hayati Islam Okey, terlebih uh, Yang pertama, kita tengok dulu Makna Islam Makna Islam Din yang kita anuti adalah Islam Kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala Kerana kita dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Untuk kita menganut Islam Apabila kita rujuk kepada pengertian Islam Maka kalimah yang bermaksud Menyerah dan patuh kepada perintah dan larangan Allah Subhanahu Wa Taala tanpa sebarang bantahan. Seterusnya kita tengok pengenalan. Sesungguhnya seseorang insan itu tidak dapat mentaati Allah Subhanahu Wa Taala dan tidak dapat mengikuti mengikut peraturan dan jalan Allah melainkan apabila ia telah mengetahui dengan penuh faham dan sedar serta yakin dalam beberapa perkara utama. Okey, seterusnya kita tengok yang pertama. Okey, yang pertama mestilah ia yakin dengan sepenuh hati wujudnya Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi jika tidak yakin, kita was-was, jadi kita punya penghayatan kita juga akan was-was juga. Okey. Yang kedua, mengenali dengan penuh yakin akan sifat-sifat Allah Subhanahu Wataala, sifat-sifat keagungan dan kebesarannya mengatasi segala-galanya. Ketiga, mestilah mengetahui dengan penuh yakin jalan yang betul, yakni yang benar untuk mencapai keridhaan Allah Subhanahu Wataala, yaitu tiada lain melainkan jalan Islam. Keempat, yakin penuh tanpa ragu-ragu terhadap hari akhirat, hari pembalasan. Orang yang berbuat baik dibalas dengan balasan baik dan sebaliknya, orang yang melakukan kejahatan dibalas dengan azab siksaan dan yang kelima terakhir mengetahui dan menyedari dengan penuh yakin kepada matlamat hidup yang sebenarnya iaitu semata-mata kepada Allah itulah keyakinan kita kepada Allah tadi kita perlu yakin kepada Allah Subhanahu taala okey seterusnya mana Islam kita tengok yakin dan iman pula Keyakinan-keyakinan tersebut adalah juga termasuk di dalam erti kata keimanan Setiap orang yang mentauhidkan Allah dan mengenal sifat-sifatnya peraturan-peraturan Allah Dan menyedari dan adanya balasan di hari akhirat atas segala amalan dengan penuh keyakinan maka itulah orang beriman namanya natijah iman ialah penyerahan ketaatan dan ikut tanpa rasa apa-apa keberatan terhadap peraturan-peraturan dan hukum-hukum Allah Subhanahu taala seseorang itu tidak dapat menyerah dan tidak dapat patuh kepada Allah Subhanahu taala melainkan setelah ia benar-benar beriman kepada Allah Maka jelaslah hubungan iman dengan Islam itu ibarat hubungan benih dengan pokoknya Pokok tiada tumbuh melainkan adanya benih yang baik okay, Itulah konsep keyakinan terhadap Islam Seterusnya kita tengok pula ciptaan Allah dan aku tidak menciptakan jin dan manusia Melainkan supaya mereka menyembahku Difahamkan di sini bahawa Asal kejadian manusia ialah dalam keadaan suci Dan dalam persediaan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi pengaruh-pengaruh yang mendatang kemudiannya membawa seseorang itu menyimpang dan menyeleweng daripada kesuciannya. Hal ini difahami daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini terdapat di dalam Sahih Sahih Bukhari dan Muslim daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu bermaksud bahawa setiap anak yang lahir ia dilahirkan dalam keadaan fitrah yakni suci. Maka Dua ibu bapanya yang menyahudikannya, atau menasranikannya, atau memajusikannya. Bentuk penyimpangan. Ha, dari lahir, suci. Tapi bila membesar, boleh berfikir di sini, ha, Terjadilah berbagai bentuk penyimpangan bentuk-bentuk penyimpangan atau penyelewengan daripada fitrah khususnya itu dapat difahami daripada berbagai istilah yang disebutkan dalam Al-Quran dan sunnah Rasulullah SAW seperti istilah syirik, kafir, munafik, jahiliah, lawan kepada Islam kesesatan, murtad, reka-rekaan atau perkara yang tidak ada dalam din Islam tetapi diadakan sahaja dan seumpamanya kita tengok yang pertama tadi contohnya ialah munafik bentuk penyimpangan munafik ada yang munafik kemudian fasik kafir syirik ada yang syirik dan seterusnya ah ada yang murtad yakni keluar daripada Islam ya ah. ini berdasar kepada keyakinan masing-masing jadi itulah di beberapa penyelewengan yang telah dilakukan oleh manusia ya okey suruhnya jalan Allah semua itu dikira menyimpang daripada jalan Allah Subhanahu taala sudah tentulah kita tidak mahu diri kita termasuk di dalam kategori-kategori tersebut. Kita tidak mahu syirik, kita tidak mahu kufur, kita tidak mahu munafik, kita tidak mahu sesat, kita tidak mahu murtad, kita tidak mahu bidah ah di dalam din dan sebagainya. Maka tidak ada jalan lain lagi melainkan kembali kepada ajaran Allah, Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jalan inilah yang diberi jaminan selamat oleh Rasulullah SAW. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu menceritakan bahawa Rasulullah SAW ketika sedang berkhutbah pada orang ramai semasa mengajarkan haji, mengajarkan telah bersabda. Apa yang disabdakan? Kita tengok warisan. Wahai manusia, sesungguhnya aku telah tinggalkan, yakni wariskan kepada kamu sesuatu apabila kamu semua berpegang teguh kepadanya. Maka kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Itu kitab Allah dan sunnahku. Sunnah Rasulullah SAW. Hadis Dawah Al-Hakim. Jelaslah bahawa sesiapa juga yang mahu selamat di dunia dan di akhirat, maka tidak ada pilihan lain melainkan menerima dan mengikut ajaran Allah dan Rasulnya warisan daripada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya telah berpesan di dalam khutbahnya okey telah tadi sedikit sebanyak uh, perkongsian saya mengenai Islam daripada makna Islam, keyakinan, kemudian ciptaan Allah bentuk penyimpangan jalan Allah warisan okey saya harapkan semoga perkongsian ini dapat memberi sedikit manfaat kepada anda rakan-rakan maya di luar sana dan termasuk saya sendiri ya dalam menghayati Islam. Untuk pengetahuan semua, saya telah pergi ke luar bumi ya ni di angkasa lepas ni untuk mendapatkan info-info tentang makna Islam ini tentang keyakinan dalam Islam ya kerana ilmu itu luas ya ilmu sangat luas jadi kita keluar daripada bumi ini untuk mendapatkan ilmu-ilmu dan seterusnya mengkongsikannya kepada anda semua okey saya ucapkan ribuan terima kasih dan, dan insyaallah kita akan berjumpa lagi di dalam lain-lain informasi Islamik yang insyaallah akan saya kongsikan seterusnya okey Allah Rabbi okey daripada saya terima kasih saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam aidil fitri selamat hari raya aidil fitri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wabillahi taufiq wal hidayah assalamualaikum